Usaha kerajaan bagi mewujudkan persekitaran cyber selamat dengan mengekang insiden pencerobohan data kerajaan dan perkembangan inisiatif program podium sukan elit antara tumpuan sidang Dewan Rakyat pada Selasa. Menteri Dalam Negeri Datuk Seri Saifuddin Nasution Ismail akan hadir ke majlis penyerahan surat keputusan kewarganegaraan di Putrajaya. Menteri Luar Datuk Seri Mohamed Hassan dijadual berucap pada forum terbuka isu berkaitan Palestin yang akan memberi tumpuan terhadap peranan Malaysia di Universiti Malaya. Tumpuan dan banyak lagi di saluran 501 dan semua platform media sosial Astro Awani.